kami jawab masa tu saya jadi mufti. Dalam isu ni kita jawab, kita kata Hafiz Ibn Hajar ada sebut, ulama ada sebut bahawa bila kita berada dalam satu ketakutan yang amat, kita boleh azan. Kadang-kadang kalimah Allah ni kita tengok angin kuat, takbir, Allahu Akbar. Begitu juga kadang-kadang api terbakar, kita azan. Kadang-kadang orang gila ngamuk, azan. Allah. Jadi kalimah Allah ni bagus. Dan pelik tuan-tuan, bila kita beranak, maknanya kita dilahirkan, abah kita ataupun tok imam gindak depan telinga kita kanan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia azam. Apabila kita nak mati,